selamat datang ke Japan Backpackers Trip TV Channel. So, anda jangan lupa subscribe, tekan loceng untuk notifikasi video baru kami. Terima kasih. Hai, assalamualaikum semua. Selamat tengah hari. Sekarang dah tengah hari, bukan selamat pagi untuk breakfast tapi untuk makan tengah hari. Okey, menu kita hari ni lain daripada lain sebab tengah hari ni kita orang konon nak diet lah. So, kita memilih untuk makan mi kari. So, hari ni menu kita mi kari. Cuba tengok bawah. Ini dia. Ini bukan untuk saya seorang tau sebab ini untuk dua orang. Hari ni mi kari kita didatangkan oleh Mama Ome, mi kari Mama Ome. Special ni sebab dia punya tagline dia telur sebiji. Jom kita tengok apa yang Mama Ome ni bagi dalam dia punya set mi kari dia. Jom tengok. Bila ada mi kari, takkanlah tak ada kuah dia, mesti ada kuah. Okey, sekarang ni kalau you all boleh nampak, kita ada dua set lah. Satu adalah mi kuning. Ini mi kuning. Dan satu lagi adalah mi hun. So, you all boleh request kalau nak makan yang mi hun boleh, nak makan mi kuning boleh. Macam contoh, kalau kata kalau makan mi kari, mi kuning tu nanti ada problem sikit perut ke, sebab ada orang dia sensitif tau perut dia. So dia kenalah makan mi hun saja. So boleh juga request mi hun untuk mi kari ni. Okey, jom kita tengok apa yang ada dalam bekas mi kari ni. Jom. Okey, kita buka eh. Mewahnya. Nampak tak? Ini yang dikatakan telur sebiji sebab memang dia bagi telur satu biji untuk setiap satu set ni. Dan ada fish cake, ada fish ball, ada sayur sawi juga, ada cili dan juga ada limau. Okey. Dan mi dia penuh tau. Penuh satu bekas ni. Nampak penuh. Okey, jom kita tuang kuah. Alhamdulillah kuah ni pun masih panas lagi. So kalau siapa-siapa yang order, kalau rasa je lah kadang-kadang dia tengah-tengahnya jauh sebab Mama Ome ni dia punya order dia sangat banyak. So kadang-kadang tu dia perlu ambil take turn. So kalau rasa belum, rasa kuah yang dah sejuk, boleh je korang panaskan dulu kan. Penghantaran pun boleh di seluruh Lembah Kelang. Kalau rasa dekat Sabah Sarawak tu tak boleh lah. Okay, kita tuang dulu. Dalam kuah ni pun sebenarnya ada juga fish ball, ada fish cake. Maknanya kuahnya bukan kosong eh. Bismillahirrahmanirrahim. Tahu je lah ngancam. Jom kita cuba rasa eh. Nampak saya pun tak boleh nak kaut ni sebab dah penuh sangat. Okey, kita rasa kuah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Apa? Cenggini. Memang sedap. Patutlah order dia banyak sangat setiap hari. Rasa dia cukup semua perasa. Pedas dia tu memang power. Dia rasa pedas tu kat ujung sekali. First, kita boleh rasa dia punya lemak kari tu, dia punya rasa manis dia, dia punya rasa pedas dia, dia punya rasa masin dia, semua lengkap. Okay, jom kita rasa dengan mi pula. Wuih. Wih, memang sedap. Telur sebiji ni hari ni sebab tak ada garpu ni. Sekejap saya ambil garpu kat pantry. Sebenarnya kenyang. Saya ni request daripada Mama Ume
untuk hantar mi kari mereka ni daripada Noon, daripada KD, Kota Damansara ke arah sempadan Negeri Sembilan dengan Selangor. Ah, nampak tak jauh tu? Tapi Mama Umi okey je, on aja untuk hantar kepada kami. So pada korang yang terasa nak makan mi kari, boleh dapatkan mi kari daripada Mama Umi telur sebiji. Jangan lupa nanti saya akan juga sharekan description info tentang Mama Umi di description kami di bawah. So jangan lupa untuk dapatkan mi kari yang sedap ni, tak mahal pun guys, tak sampai pun RM10 sebab hanya RM5 aja. Dengan sekeping duit kertas yang warna hijau tu, korang boleh dapatkan mi kari yang sangat marvelous dan sangat penuh isi ni dan sangat sedap. Okey, jangan lupa untuk dapatkan mi kari daripada Mama Ume. So okey, sekarang jom kita dengar apa Mama Ume nak bagi pesanan dekat korang. Okey, jangan lupa dapatkan mi kari Mama Ume. WhatsApp saja nombor 0111-900-905 ataupun pergi ke IG Mama Ume Mi Kari. Thank you, bye. Nak sambung makan sampai habis. Takkan korang nak tunggu saya habis pula kan? So jangan lupa, lagi sekali, kalau korang nak dapatkan mi kari yang sedap, boleh hubungi Mama Ome telur sebiji. Okay, yang penting jangan lupa untuk subscribe kami di Japan Backpacker Trip TV channel. Komen dan share video-video kami kepada rakan-rakan anda atau ahli keluarga anda yang anda ingin mereka tahu review-review yang terbaik mengenai restoran ataupun makanan yang sedap daripada kami. So jangan lupa guys, jumpa lagi nanti. Bye.